strategi mainnya dalam quantum metal enggak sama macam kita buat binary atau multi-level marketing. Enggak sama ya. So, kalau dulu kita buat, bila kita nak start aja, kita terus buka-buka account bawah kita kan, dan account bawah kita start buat. So, tapi dekat sini tak boleh macam tu. So, produk sini, dia untuk produk GIA ni, dia lebih kepada jangka pendek. Untuk GCR ni lebih kepada jangka panjang, dan GSR ni dia lebih kepada simpanan kita. Okey. So mana satu kita nak? Sebenarnya tiga-tiga produk ni sangat sangat penting pada kita. Kita boleh ada tiga-tiga produk. Okay. Right. Okay. Potensi dia. Macam mana kita selain daripada jadi investor, kita juga boleh jadi business partner kepada quantum metal, rakan niaga. So, mula-mula nak jadi rakan niaga, kita kena jadi introducer. Walaupun kita banyak duit bagaimanapun, kita kena start sebagai introducer dulu. Okay? Bagaimana mau jadi introducer? Kita boleh pilih satu, beli 3 unit 1x5, atau beli 1 unit 1x10. Tapi kami tak pernah beli 1x5, kita start dengan 1x10 sebab kita dapat 10 kali ganda. Jadi bila kita untung juga 10 kali ganda. Okay? Alright. So kelebihan jadi introducer ni masih pangkat klien. Kelebihan dia boleh dapat 2% commission. Setiap kali orang beli GIA, dia akan dapat 2%. Kalau orang beli GSR, dia akan dapat 0.5%. So kelebihan sini Pak, walaupun nampak kecil 2%, 0.5%, sebenarnya sangat besar. Sudah terbukti. Tapi introducer ni enggak permulaan. Jadi dekat sini mesti kita ada pangkat yang best. Kita kena kejar naik pangkat cepat supaya kalau kita ada introducer, tiba-tiba bawah kita pun introducer, apa yang dia beli kita tak dapat dah sebab sama ranknya. Okay? So, apa yang strategi dalam quantum metal, kita kena kejar pangkat dulu. Kita kena make sure diri kita at pangkat yang lebih tinggi. Okay? Okay. Commission dalam introducer dia tak ada payout. So dia akan dapat commission atau profit sharing. Dia direct masuk dalam kita punya GSR. Kalau pangkat lain dia ada payout, tapi sini tak ada. Dia automatically terus masuk dalam GSR sebab introducer ni masih pangkat klien lagi, masih nak pangkat pelanggan kita. Okay, right. And then baru start reseller program. Reseller start sebagai daripada dealer. So macam mana mau dealer, selepas dealer ada merchant, lepas tu ada senior merchant. Kalau kita jadi senior merchant, maksudnya Pak, kita udah ada kita punya agency sendiri. Macam asuransi, macam unit trust, kita ada kita punya agensi. So, untuk dealer, apa commission dia? Commission dia adalah 7%. So, bagaimana mau jadi dealer? Tadi syarat dia kena ada minimum 5 orang. Tak kisahlah seorang beli 30, satu ni beli satu, dah boleh naik pangkat, atau orang beli seorang klien kita beli 6 pun boleh naik pangkat, atau seorang beli 3, kita ada 10 klien sudah naik pangkat, atau ada 30 orang klien beli satu, cukup 30 pun kita boleh naik pangkat. Dia macam tu. So ada 3 cara lah. Walaupun ada seorang beli 30, kita belum boleh naik pangkat. Dia kena 30 unit campur 5 klien bawah kita. So kita boleh buat strategi. Yang pertama,
cari 5 klien yang beli 666 atau cari 10 klien yang beli 333 atau cari 30 klien yang beli 111, kita dah layak untuk naik pangkat jadi dealer. So dah override 7%. So apa kelebihan sini kalau kita tengok 7% Pak? Dulu saya mula-mula start, saya cakap dengan 30 orang leader, big leader. Tapi tak ada siapa yang sambut Pak. Sebab alasannya, the commission sangat rendah. Kecil aja commissionnya. Tapi bila saya dah buat Pak, commission dia sangat besar. Walaupun 7%. Nanti saya tunjuk income saya punya consultant walaupun pangkat dealer. Okay. Lepas achieve dealer aja Pak, gajinya udah ada setakat 100-200 ringgit normal. Average kita punya dealer gaji 500 ringgit Malaysia. Kalau 500 lebih kurang berapa itu? Lebih kurang 1,750,000 per day normal kita punya consultant sebagai dealer ni. Dan kita konsisten Pak, hari-hari. Kita bukan hari ni ada gaji, 10 hari tak ada gaji, no. Kita tiap-tiap hari gaji ada. Sebab orang beli emas tiap-tiap hari Pak. Kalau kita buat satu-satu kan, kata kita buat share ke buat apa, harga turun, semua orang mau marah kita kan. Tapi dalam emas different. Kalau kita bagi tahu harga emas turun, orang berlumba-lumba beli emas. Sampai sistem kita jadi hang. Kalau harga emas naik, orang berlumba-lumba jual emas. Bila dah jual emas, dapat balik modal, campur untung ya. Jadi, bila modal ni, dia orang nak beli balik, tunggu balik harga rendah. So kami, konsultan ni, saya dari mula masuk 2 tahun lebih dulu, sampailah ke hari ni, enggak ada satu hari enggak ada gaji Pak. Setiap hari kami ada gaji. Okey, ini berkenaan dengan konsultan. Macam mana, so dah tahu cara, so Bapak boleh atur strategi. So sekarang kita ajar follow the strategy. Jangan rugi masa. Jangan rugi kita punya klien kita. Okey, udah nampak ya. So payout, kita nak realizekan dia sama ada nak jual emas atau nak buat gold convert. So kita kena tukar dulu kepada beli emas dulu. So kita boleh beli emas dengan direct bank in atau guna FPX. Indonesia boleh guna Better Pay. So saya mau guna daripada payout ya. So daripada payout 10306, submit, confirm. Alright. So dekat sini kita dah tengok dah ada 39.54 gram. So beli pada harga berapa? 260.62. So kalau mau receipt-nya print aja ya. So kita boleh kumpul print untuk kita punya transaction. Okay. Alright. Okay. Okay Pak. Tadi kita tunjukkan bahawa so kat sini udah tambah. So saya nak tunjuk yang bahawa potensi kita punya income consultant kita. Ini tarikh 11 hari bulan 5 semalam dia report untuk semalam. Hari ini belum keluar besok. So dekat sini kalau kita tengok ini akaun saya yang sales group adalah 4,247 unit 1 kali 10. Dalam ringgit Malaysia lebih kurang 4,651 juta. Berapa Pak kalau rupiahnya? So 1.58 miliar. Miliar rupiah ya, 1,5. Ini sales satu hari Pak. Sales satu hari ya. So kalau kita nak tengok performance, ini saya kata tadi saya punya consultant merchant. Bila tambah merchant, income kita boleh potensi berapa ya. So ini adalah merchant saya yang mana semalam sales dia 796. So kalau 796, kita kira override je. Dia override team dia kan. So dia override $8.75. Lebih kurang $6,965
dolar kali dengan 4.386. So, gajinya sehari RM30,548 kali 3,400. 103.864 juta, Pak. Ring Malaysia. Rupiah. Ya. 103 juta rupiah gaji Per hari, satu hari untuk merchant ni. So tengok merchant yang kedua gaji 30,000 juga. Merchant yang ketiga gaji 30,000 juga. Merchant yang keempat gaji berapa? 25,000. Ini gaji 23,000. Ini gaji 22,000. Ini potensi merchant. Sebab tu saya kata kalau kita cecah merchant je, gaji kita dah 6 angka normal. Every day tau ini, Pak. And then ini dealer developer. Daripada dealer jadi dealer developer tadi kan. So, tengok ini dealer developer. Dia punya sales berapa? 180. 180. Kalau 180 kali 8.75, ini kita ambil roughly je. 6,900 Pak gaji dia per day. 6,900 ringgit Malaysia. ringgit. Okey. Ini tengok bila dealer, ini dealer. Ini gaji lebih kurang 4,000 lebih satu hari. 4,000 udah kali 3, udah 12 juta kah? Baru pangkat dealer. Okey. Ini semua dealer. So kita kata kalau setakat gaji 400-500 ringgit untuk dealer normal. Okey. So berarti dealer aja itu sudah ratus juta per bulan lah itu ya, Puan Eda ya. Ini Bapak tengok tadi 11 hari bulan, ini 10 hari bulan. Sale kita berapa? 10 hari bulan. 2.578 juta, Pak. Tengok gaji 5 angka juga. Semua 5 angka, Pak. Ya, konsisten ya ini ya. Konsisten, Pak. Tengok ini, tengok semua 5 angka juga. So kita everyday very consistent. Ya, mudah-mudahan teman-teman lain lihat ini momentum yang dahsyat. Sebab tengok Pak tadi saya udah kosongkan kan? Berapa minit? Tak sampai 3 minit, Pak. Saya explain. Gaji saya udah 1820. So saya mau tukar kepada gold balik, pergi ke sell. Buy gold ni, tukar. Tadi 10,000 kan Pak gaji saya kan? Ya. Ini tambah lagi 8,094. Hanya 3 minit ya? 3 minit, Pak. So, bila kita cakap bercerita dengan orang tak percaya, Pak. Ya, betul. Tapi, it's true. Kita bukan macam cakap besar ke, no. It's true. The potential. Imagine Malaysia, Pak, ada 80,000 orang aja yang jadi team Angel Group. Bayangkan Indonesia, 10 kali ganda Malaysia, Pak. Berapa potensi dekat sana? Besar. Pasti bisa. So, Indonesia, kita masih baru nak buka. Ini pertengahan bulan Mei, insyaAllah kami akan ke Jakarta dengan founder. Karena banyak yang semangat ini. Pak, saya tengok Ya. Udah 11 juta, Pak. 11 juta, berapa, Pak? Rupiahnya. 11 juta ringgit kali 3.400 saja. Berarti berapa miliar itu? 3.74 miliar ya, Pak? Ke 37.4 miliar? 37 miliar lebih ya. Itu nilai emas di ini bukan yang pakai leverage ya, bukan yang pakai daya ungkit ya. Ini nilai real ya. Okey, simpanan saya ni tengok Pak ya, kalau pergi GSA, saya boleh sell gold, saya boleh ambil fizikal. Tengok. Saya boleh ambil fizikal. Ya, boleh ambil cash money juga boleh ambil, fizikal juga boleh. Kalau cash kena jual emas lah, sayang. Ya. So, apa saya buat, Pak? Saya tak nak saya nak pakai duit juga, mestilah ini kerja kita kan, kita mau belanja juga kan. So, apa yang kita buat? Apa yang saya buat? Saya buat GC. Bila nak pakai duit, saya buat GC. Gadai itu ya? Gadaian. Bapak tengok ya, udah gadaiannya berapa?
13,575 gram. Itu yang sudah digadai? Sudah gadai. Oh. Sudah ambil duit $748. Lebih kurang dekat 4 juta lebih ringgit Malaysia juga, Pak. Ya, hampir $1 juta itu. So, tekan sini, Bapak boleh tengok kita punya transaction. Maksudnya saya bukan buat sekaligus. Bila mau pakai duit, saya gadai. Mau pakai duit, saya gadai. So, Alhamdulillah, kita udah settle bayar rumah 42 juta ringgit Malaysia. Pakai duit gadai je. Nak gadai. Ini tengok 24 hari bulan 2 kan? Ya. Sekali gadai boleh 100,000. And then boleh sehari boleh buat berapa banyak kali pun. Tapi sekali buat 100,000. Jadi ini sudah gadai sekian banyak lah ya. Dan nanti juga balik lagi jadi uang lagi kalau 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan ya? Ya Pak, hari tu saya buat last year. Saya buat dari 29 hari bulan 6. Bulan 11, saya terminate. Saya buat 7 kg, saya untung 320,000. Okey. So ini kalau harga emas naik balik 2080 macam bulan 3 hari tu, ini kita dah untung lebih kurang dalam $59,000. Ya. Jadi saya mau perjelas balik tentang gadai ini ya, Puan Eda ya. Ya. Karena ada teman juga yang nanya tadi. Ini kalau di Indonesia kan kita gadai ini harus kita cicil tiap bulan. Ini tak ada Pak. Tak ada cicil ya, boleh didiamkan ya, buat tidur aja sebab tu saya berani buat. Kalau kena bayar cicil nangis. Ya, tak perlu cicil. Tu kita cakap dia tak ada limit masa. Katalah saya tak ada duit pun nak bayar. Saya tunggulah harga emas naik. Bila harga emas naik, dekat sini dah ada untung. Katalah saya target saya nak untung berapa? Saya nak untung, dia boleh buka kat sini Pak. Lebih detail dia. Ya. Dekat sini saya buat 81 gram. Udah ambil duitnya $3,811. Itu berapa persen? 90% daripada value ni. 90%, okey. Luar biasa itu. Okay. So, hari ni kalau saya tak ada duit nak bayar pun, tapi saya nak pakai duit Pak. Saya boleh ambil ini. Terus kalau ambil itu? Maksudnya jual this one lah. Tanpa perlu bayar ini dulu. Oh gitu kah? Best Pak. Tanpa perlu bayar pinjaman pokoknya? Iya. Masih boleh diambil yang sisa 10% itu? Boleh. Tapi maksudnya we are selling this one lah. Ya, kita selling habis. Tapi nanti kita bayar yang 3,5% dia yang setahun itu. Tak payah. Ini dah kira semua dah. Oh, itu udah kira bersih. Net cash out is bersih. Oh, luar biasa. Tapi pertanyaan barunya teman-teman saya nanya, bagaimana perusahaan tak rugi kah dia bagi macam tu? Tak rugi sebab macam ni. Perusahaan dia dapat facility daripada Perthmin. Kan? Dia dapat emas. So, dia jual, dia dah untung masa kita beli GSR. Ya. Dia dah untung 7% kat situ dah. Okay. So, facility ni bukan Quantum Metal bagi. Ya. Bullion Bank London, Bullion London, ABC Bullion London yang bagi. Okey. Okey Pak, dia macam ni. Kenapa gadaian dekat luar, market luar, kita kena bayar. Sebab dia macam ni. Dia yang bayar. Bank tu yang bayar. Gadaian tu yang bagi pinjaman pada kita. Betul. Ini bukan. Ini Bullion Bank London yang bagi pembiayaan dan Bullion Bank London pegang emas kita. Ya, itu dia. Dan emas itu dia putar lagi, jual lagi. Jadi dia ada uang masuk. Dekat Bullion tu dia putar je dah buat duit dah dekat situ. Betul. Itu saya dapat jawabnya di begitu. Makanya dia tidak akan pernah rugi karena selalu ada pemasukan dari orang beli emas sama dia. Betul. Ya, Quantum Metal untung mana? Ya? Quantum Metal untungnya bila kita beli GSA. Untuk buat GCA kena beli GSA dulu. Ya. Kena ada emasnya baru boleh gadai. Betul. So, dan company bukan buat sekarang Pak. Udah 2012 lagi. Tahun 2012. Ya. Kalau dia rugi, udah lama tutup Pak. Kalau sistem begini dia tak bakal rugi, malah makin untung.
Jadi Pak, kita kan, saya sebenarnya tujuan kita nak bantu orang tau Kak. Pak, Siap. Di Malaysia kami bantu macam mana? Katalah orang di Malaysia kalau di Kuala Lumpur gaji 3,000 miskin bandar. Ya. So bila miskin bandar, mereka sentiasa kontrakkan. Diorang tak mampu nak beli rumah. Ya. Bagaimana cara kami nak bantu diorang beli rumah? Kalau gaji 3,000, mana mampu beli emas, kan? Ya, So ya. apa yang buat gaji 3,000 tu Pak, kami suruh dia beli emas. Beli emas GSA, buat GCA. Okey. So kalau 3,000 dia akan dapat lebih kurang 5,000 lah kata. Gaji dia 5,000, dia buat, dia beli emas, dia akan dapat 4,250. Itu dia belanja macam biasa. Tapi imagine tiap-tiap bulan dia dah beli emas bernilai 5,000. Kalau 3 tahun dia buat benda yang sama, harga emas naik, dia boleh tak beli rumah? Ya, betul. So Alhamdulillah kita dah ada lebih daripada 80,000 orang yang nampak konsep ni, yang follow konsep kita.